Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel, saudara-saudara sekalian selepas dua tahun atau setahun setengah Datu Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dan ini kali kedua kita menyambut Hari Raya Puasa bersama dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Apa yang membezakan Anwar Ibrahim dengan Perdana, Perdana Menteri yang lain? Saudara-saudara sekalian mengejutkan apabila rumah terbuka Aidilfitri Fitri empat Perdana Menteri ini ceritanya yang ramai tak tahu dan pastinya walaun-walaun di luar sana para pentaksub dan juga para hater Datu Sri Anwar Ibrahim tidak akan bersetuju dengan perkara ini. Tetapi ini realiti dan faktanya yang tidak boleh disangkal atau dinafikan oleh sesiapa. Rumah terbuka Adil Fitri, empat perdana menteri sebelum ini termasuk Anwar Ibrahim, ini sebenar ceritanya. Sepanjang Syawal pastinya banyak jemputan menghadiri rumah terbuka akan diterima oleh golongan masyarakat di negara ini. Lazimnya Rumah terbuka Aidilfitri Perdana Menteri paling meriah kerana di situ dapat dilihat pelbagai golongan masyarakat berkumpul meraikannya bersama-sama dengan pelbagai jenis juadah disediakan secara percuma. Bukan sahaja datang menjamu selera, malah pemimpin menganjurkan rumah terbuka bertujuan mengeratkan lagi tali perhubungan antara pihak kerajaan dengan pelbagai lapisan masyarakat. Menurut laman TikTok Pak Dani News, rumah terbuka Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim tahun lalu dikategorikan sebagai kos terendah berbanding kerajaan sebelum ini. Menerusi infografik yang disediakan, Rumah terbuka Anwar yang diadakan di Seri Perdana di Putrajaya membelanjakan kos RM 6.3 juta. Bekas Perdana Menteri ke-9, Datu Sri Ismail Sabri Yaakob pula membelanjakan RM 11 juta ketika jamuan Aidilfitri di lokasi sama pada tahun 2021. Bagaimanapun ketika pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin pada tahun 2020 tiada sambutan rumah terbuka diadakan berikutan dunia dan negara dilanda wabak COVID-19 ketika itu Dua tahun sebelumnya iaitu ketika pemerintahan Tun Dr Mahathir Mohamad Perdana Menteri ketujuh itu membelanjakan 10 juta ringgit untuk jamuan rumah terbuka beliau juga di lokasi sama iaitu di Seri Perdana. Saudara-saudara sekalian, jika melihat kepada infografik yang ada dalam paparan ini, dibandingkan empat perdana menteri yang menganjurkan rumah terbuka di Seri Perdana pada tahun 2018 Tun Mahathir Muhammad membelanjakan RM10 juta. Manakala Muhyiddin Yassin pada tahun 2020 tiada uh, sambutan rumah terbuka di Seri Perdana kerana Seri Perdana ditutup untuk mengelakkan penularan wabak COVID-19. Manakala pada tahun 2021 ketika Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri, perbelanjaan rumah terbuka sebanyak 11 juta ringgit. Dan pada tahun 2023, perbelanjaan telah pun menurun secara mendadak, iaitu tinggal sahaja RM6.3 juta, iaitu penurunan lebih kurang dalam 4 juta ringgit Dan yang menariknya ialah Pada tahun 2024 Perbelanjaan untuk rumah terbuka di Seri Perdana Yang akan uh, di semasa pendampiran Anwar Ibrahim Bukan sahaja menurun mendadak Tetapi menjadi kosong Ataupun sifar ini kerana baru-baru ini Datuk Sri Anwar Ibrahim telah pun mengumumkan bahawa beliau tidak mahu mana-mana agensi membuat sambutan hari raya secara uh, mewah ataupun uh, secara berlumba-lumba. Dan Anwar Ibrahim juga telah menegaskan memberitahu bahawa tidak akan ada sambutan rumah terbuka di Seri Perdana tahun ini. Jadi sebab itulah perbelanjaan untuk rumah terbuka di Seri Perdana kini menjadi kosong dan Anwar kata dia hanya akan pergi ke negeri-negeri yang lain. Ini satu berita yang sangat baik dapat menjimatkan wang kerajaan. Bayangkan kalau semua wang ini ditambahkan. Pada tahun 2018 10 juta, 2021 11 juta dicampur pada tahun 2023 Apabila dicampur semuanya ia adalah berjumlah 27 juta. Hanya untuk perbelanjaan rumah terbuka kata netizen itu bagus tetapi lagi bagus kalau digunakan untuk pembangunan rumah-rumah miskin atau disumbangkan ke rumah anak yatim atau disumbangkan kepada rumah kebajikan sempena hari raya kata mereka. Kerana selepas makan untuk rumah terbuka itu kata netizen sudah selesai. Habis begitu sahaja. Ada juga yang mengaitkan dengan ya, pahala. Netizen memberikan komen pahalanya berhenti selepas kenyang kata mereka. Tapi kalau mereka membina rumah-rumah anak yatim, membantu rumah-rumah kebajikan, membaik pulih rumah kebajikan sempena hari raya, mereka kata itu lebih baik. Kita ingin ucapkan tahniah kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim atas kebijaksanaan beliau untuk uh, mengurangkan belanja untuk rumah terbuka dengan kali ini tidak ada rumah terbuka di Seri Perdana tetapi Anwar Ibrahim akan mengadakan jelajah di setiap negeri untuk mengikuti rumah terbuka. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, dua hari yang lepas ROS telah pun mengumumkan kelulusan pindaan perlembagaan untuk parti bersatu Ada yang bersorak gembira, ada juga yang seakan-akan mula bersedih ada mengatakan bahawa enam ahli parlimen yang belot ini akan kehilangan kerusi mereka tetapi rupa-rupanya ini pula berita uh, keputusan ataupun pendedahan pencerahan malang buat parti bersatu ini apabila salah seorang daripada jawatan kuasa yang membentuk perlembagaan ataupun yang membentuk um, akta anti lompat parti akhirnya bersuara siapa lagi kalau bukan Nazri Aziz beliau merupakan salah seorang daripada pembentuk kepada uh, jawatan kuasa pembentuk kepada akta anti lompat parti tersebut beliau mengetahui keadaan sebenar akta tersebut oleh sebab itu beliau kata enam ahli parlimen bersatu tidak perlu kosongkan kerusi itu dinyatakan sendiri oleh Nazri Aziz. Apa sebenarnya alasan Nazri Aziz menyatakan enam ahli parlimen bersatu itu tidak perlu mengosongkan kerusi? Enam ahli parlimen Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tidak perlu mengosongkan kerusi mereka. Biarpun Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS meluluskan pindaan perlembagaan parti itu. Menurut Ketua AMNO Pedang Rengas, Datu Sri Muhammad Nazri Abdul Aziz, tujuan asal Akta Anti Lompat Parti dilaksanakan bertujuan mengelak berlakunya lagi cubaan menjatuhkan kerajaan seperti langkah Sheraton pada tahun 2020. Beliau menegaskan perkara itu merupakan asas utama akta tersebut dicadangkan dan dibentangkan di parlimen pada tahun 2022. Kata Nazri Aziz, saya salah seorang anggota jawatan kuasa akta anti lompat parti di parlimen ketika itu dan tujuan akta ini digubal adalah untuk mengelak berlaku lagi gerakan seperti langkah Sheraton. Apa yang dilakukan oleh enam ahli parlimen itu tidak menjatuhkan kerajaan. Sebaliknya mengukuhkan dan mereka tidak pernah mengistiharkan keluar parti kata Nazri Aziz. Jadi tidak ada keperluan untuk enam ahli parlimen tersebut mengosongkan kerusi kerana mereka tidak melanggar akta anti lompat parti. Mereka beri sokongan bukan untuk menjatuhkan kerajaan, sebaliknya mengukuhkan kerajaan. Katanya ketika dihubungi Esro Awani pada Kamis. Selain itu, tegas Muhammad Nazri lagi, akta anti lompat parti juga diadakan bertujuan untuk mengelak dari ahli parlimen meraih keuntungan dari kerusi yang dimenangi. Katanya, jika tidak kerana akta ini, ahli parlimen boleh diperdagangkan atau boleh memperdagangkan kerusi parlimen mereka untuk keuntungan peribadi. Dengan adanya akta ini, mana-mana ahli parlimen tidak lagi boleh meraih keuntungan dengan menawarkan sekian-sekian harga untuk mereka menyatakan sokongan. Jika akta yang ada ini telah menghalang mana-mana ahli parlimen, jadi akta yang ada ini telah menghalang mana-mana ahli parlimen untuk mendapat keuntungan dari kerusi yang dimenanginya katanya lagi. Mengulas lanjut, Mohamed Nazri yang juga duta besar Malaysia ke Amerika Syarikat menegaskan isu memberikan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah sebahagian dari kebebasan bersuara dan merupakan hak asasi parlimen yang dijamin oleh perlembagaan persekutuan mereka bebas untuk menyokong atau mengundi mana-mana rang undang-undang yang dibentangkan oleh kerajaan dan tidak boleh disekat seperti mana yang dikehendaki oleh bersatu menerusi tindakan meminda perlembagaan parti mereka baru-baru ini jelas beliau Beliau menjelaskan Akta anti lompat parti juga digubal untuk menjimatkan perbelanjaan kerajaan agar tidak perlu diadakan pilihan raya kecil PRK kerana ada pihak yang sengaja mengosongkan kerusi. Adalah sangat tidak bertanggungjawab bila bersatu mahu 6 PRK diadakan semata-mata kerana dendam dan marah terhadap enam ahli parlimen tersebut. Mereka membuat keputusan menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim demi untuk kepentingan pengundi mereka tanpa meninggalkan parti. Jadi kenapa bersatu begitu marah katanya. Beliau juga menegaskan kuasa untuk menentukan sama ada enam ahli parlimen itu perlu mengesongkan kerusi atau tidak terletak di tangan yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul Muhammad Nazri menasihatkan Johari agar meneliti setiap ucapan yang dibuat ketika sesi libat urus dan mesyuarat yang dibuat oleh jawatan kuasa khas Akta Anti Lompat Parti. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu yang sangat panas dan bagi kita pencerahan ini sangat jelas, mudah difahami dan pastilah mungkin tidak akan disukai oleh parti bersatu. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Akhirnya hari ini satu lagi kumpulan Yang lebih mengetahui tentang undang-undang yang melaksanakan atau pengamal undang-undang, yaitu -undang, peguam. Kali ini satu kumpulan peguam menyelar alasan polis tak siasat Akmal Saleh, ketua pemuda AMNO. Kumpulan peguam menyelar pendirian polis yang tidak menyiasat tindakan ketua pemuda AMNO Akmal Saleh menghunus pedang samurai atas alasan tiada laporan polis dibuat. Lawyer of Liberty LFL justru menuduh polis terlibat dalam pendakwaan terpilih. Pengarah Zaid Malik berkata tindakan itu bertentangan dengan tugas polis sebagai badan utama untuk memelihara dan melindungi ketenteraman awam seperti digariskan dalam Seksyen 3 dalam Kurungan 3 Akta Polis 1967. Kata beliau ini tugas mandatori polis. Mereka tidak boleh pilih satu kes untuk kuat kuasa undang-undang dan tutup mata pada kes lain. Katanya kegagalan dan atau keengganan untuk bertindak dalam kes Akmal akan menjadi pelanggaran tugas statutory mereka bawa akta polis. Katanya semalam ketua polis negara Razarudin Hussein dilaporkan berkata siasatan hanya akan dimulakan sekiranya ada laporan polis dibuat. Akmal pada 14 Mac berkongsi gambarnya memegang pedang samurai sehari selepas tersebar gambar penjualan stoking bertulis kalimah Allah di kedai Kekemat. Dia turut memuatkan caption berbunyi, kami tidak akan berganjak dengan pendirian kami, biar mati berdiri daripada hidup, hidup melutut katanya. Ex-Ko Kerajaan Negeri Melaka itu juga masih menganjurkan boikot terhadap kedai KK Mart walaupun sudah banyak gesaan dibuat supaya dia tidak terus memanaskan keadaan. Dalam kenyataan hari ini Zaid berkata kenyataan Razaduddin itu lemah dan tidak bertanggungjawab. Katanya polis harus menyiasat jenayah yang berlaku apabila mereka sedar. Katanya status Facebook yang mengapi-apikan orang ramai itu diketahui kerana menjadi berita nasional. Malah sudah menjadi kebiasaan untuk polis sendiri membuat laporan polis untuk memulakan siasatan katanya. Perkara itu katanya sering terjadi dalam kes melibatkan perhimpunan jalanan dan kes melibatkan akta komunikasi dan multimedia. Kenapa kali ini tidak sama soal Zaid lagi. Saudara-saudara sekalian, apa yang amat uh, menggemparkan kita ialah apabila gerakan ini atau tuntutan ini uh, dibuat oleh kumpulan peguam sendiri. Mereka menyelar alasan polis tak siasat Akmal Saleh. Kumpulan peguam ini ialah kumpulan Lawyer of Liberty LFL, LFL yang mana mereka mahu supaya polis membuat pendirian yang sama kata pengarah LFL iaitu Zaid Malik beliau berkata tindakan itu bertentangan dengan tugas polis sebagai badan utama untuk memelihara dan melindungi ketentraman awam seperti digariskan dalam Seksyen 3 dalam kurungan 3 Akta Polis 1967. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, sila tekan butang subscribe, kita jumpa lagi, bye-bye.